Ahli Parlimen Kina Batangan Datuk Seri Bung Mutaradin dan isterinya Datin Seri Zizi Izzat Isamat kekal tenang dan tersenyum selepas keputusan Mahkamah Rayuan pada 18 November tidak memihak kepada mereka apabila diperintah membela diri. Pada 7 September tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas dan membebaskan pasangan suami isteri itu atas 3 pertuduhan rasuah RM2.8 juta ringgit berkaitan pelaburan Ferka Berhad 9 tahun lalu. Dengan keputusan mahkamah pada 18 November, Bung Mutar dan Zizi Izzat sekali lagi perlu ke Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur untuk menjawab pertuduhan terhadap mereka. Ditanya selepas ini, mereka terpaksa turun naik ke mahkamah sekali lagi. Bung Mutar sambil tersenyum berkata mereka sudah bersedia dan akan menghadapinya. Zizi Izzat yang memakai baju krim dan hitam turut tersenyum di samping suaminya. Keputusan sebulat suara itu dibuat oleh panel tiga hakim diketuai Hakim Dato' Ahmad Zaidi Ibrahim selepas membenarkan rayuan pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang membebaskan mereka pada 7 September 2023. Dua lagi hakim yang turut bersidang ialah Hakim Dato' Muhammad Zaini Mazlan dan Dato' Norin Badarudin. Ada di sini tu untuk nak teruskan untuk insyaAllah. Terpaksalah turun naik mahkamah lagi. Kalau itu tuntutan dia, kena lah. Tapi Datuk Seri tu tenang dan relax sekarang ni. InsyaAllah. InsyaAllah ada masalah. Betul. Okey. Baik, terima kasih banyak Datuk Seri. Terima kasih ya.